Ah, valenta. Sagi sihun. Yes. Sikan catch. Oh iya, sikan catch. Sagi sihun. Saya. Yes. Boleh gua apa sih? Mau sih gahai ke mego kayak gemai kayak baba. Burut tunggul dua kali hook. Hello, boy. 150. Huh? Huh? 180, 180. Ini kau lagi saya. Ada. Kari yang dua limo. Ini lah. Pak Pilon tak sakuan, Pak Botol. Pilihan, Pak. Oh, mau kita cari. Ya, bisa. Oke. Oh, ada. Nah. Ya, bisa. Ada kurang apa? Bisa, bos. Masuk kan nih? Hah? Masuk kan nih, sedak. Sedak nih, sedak. Oh. Mati. Ansa. Woi biju dia. Nah. Ada dia. Biju hilang ni pasti mukuan ni. Sak ni sedak kan ni. Woi biju. Lulu. Dok kok woi. Biju. Biju kayak ku. Dah bubai coba. Woi. Dan. Biju itu dan. Biju saya kena ti. Dah bubai coba dan aku arbar yang ni. Ha kau mira hasil pun ni. Dan ni mugadak ku. Hasil pun bos. Hasil pun ni bos. Kita kasih ur bos. Nah skillis ku ane. Woi biju. Karena besar saya. Besar dan pun dia orang kamu dia. Di kali kam. Di unsur bos. Unsur. Kan nak mana pis ing klaro kan. Kembayot yo. Iba kan itabas. Bila? Saya sudah. Okey. Yay. First cut. Kita aspa nang kuan rad na. Oh. Dua kabuk ganso. Sapang. Harap ni guru. Jatuh ni gamai. Lah. Habis lah. Jalan. Bentih. Bentih si garu ni. Dula lang. Ada. Dula. Dula. Kita lah. Ada itu lah. Bijir lah. Loh, segisi. Segisi. Lu kamu ah saya kau yang makan lah. Okay. Okay. Lu. Kau dari sud lah sud. Sudang. Ruby snapper. Yes. Nak kau hak kita ni. Thank you. Melang. Apa sah? Pun iti. Oh. Oh, shout out dai Jeffrey Kabigas. Imo ang jig nga tabili nakakuha og ruby snapper. Woo! Thank you Lord.